Alamak. Sebulan sebelum raya, baru tahu esok puasa. Perlu pengingat. Google cepat. Indonesia WiFi ni. Masa berlalu begitu cepat. Segar sedang malam 24. Nak beli tiket dah tak sempat. Nak sewa kereta dah terlambat. Alamak, alamak, alamak. Pandang kiri sangkut lagi. Papa cakap bang, jalan linggang, lingkup nak masak rendang. Tak mama pula sibuk, baju belum gosok. Oh, kuih terbakar, tak ada orang tengok. Sampin apa dah kena sorok. Alamak, alamak, alamak. Pandang kiri sangkut lagi. Petang-petang semua happy, hanya aku yang sendiri. Bila nak tengok story IG, tapi wifi macam gila tiba hari raya. Alamak, raya lagi. Kuih raya tak jadi-jadi. Kelam kabut, enam ketupat. Hendang hangus dalam kuali.